Kartel Daging, pengarah dan pengurus didakwa 21 pertuduhan. Rumah musnah dijilat api, bayi 3 bulan nyaris maut. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Berita Al-Hijrah malam ini bersama saya Aziza Arifin. Perkembangan kegiatan kartel daging di Johor. Sebuah syarikat sejuk beku bersama dua pengarah dan pengurus didakwa atas 21 pertuduhan memiliki, menawarkan dan menggunakan logo halal palsu. Kesemua mereka bagaimanapun mengaku tidak bersalah atas kesemua pertuduhan itu yang dibacakan secara berasingan di hadapan Hakim Ahmad Fuad Othman di Mahkamah Session Johor Bahru. Pertuduhan itu dikenakan terhadap pengarah syarikat LY Frozen Food Sina Berhad, Yong Chi Kiong, pengurus Chong Kim Kwang dan Tan Siu Hua yang masih bebas. Mereka didakwa menggunakan, memiliki dan menawarkan 3,418 kotak makanan sejuk beku menggunakan perihal dagangan palsu tanpa kelulusan dua syarikat pembekal dari Australia selain menggunakan logo halal palsu tanpa kelulusan dua badan persijilan halal Australia. Kesalahan itu dilakukan di Taman Perindustrian Desa Idaman Senai, Kulai antara 1 hingga 3 Disember tahun lalu. Mereka didakwa mengikut Seksyen 5-1-A, Seksyen 5-1-C, Akta Perihal Dagangan 2011, Perenggan 4-1, Perintah Perihal Dagangan Perakuan dan Penandaan Halal 2011. Sabit kesalahan boleh didenda antara RM100 hingga RM500,000 atau dipenjara sehingga 5 tahun atau kedua-duanya. Pendakwaan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Kementerian Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHEP Muhammad On Abdul Aziz, Kwan Lisa, Syazwani Zawawi, T. Ashivini dan Ki Shumin. Manakala tertuduh diwakili Barisan Peguam Zamri Idros, Yusman Cik Aman dan Saiful Zaman Abdul Rahman. Mahkamah menetapkan kedua-dua tertuduh diikat jamin RM250,000 dengan seorang penjamin bagi setiap tertuduh. Selain pasport diserahkan kepada mahkamah dan melaporkan diri setiap 2 minggu sekali di Ibu Pejabat Polis Daerah Kulai. Sebutan semula kes 28 Mac ini. Mahkamah Air Keruh Melaka esok bakal menyaksikan pendakwaan ibu kandung dan bapa tiri kepada kanak-kanak berusia 7 tahun yang ditemui lemas dalam tong air di Kerubung Melaka, Allahyarham Zubaidi Amir Khushairi Abdul Malik. Allahyarham juga dipercayai menjadi mangsa dera pasangan suami isteri tersebut hujung Januari lalu. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Melaka SCP Muhammad Sukri Kaman dalam satu kenyataan memaklumkan kedua-dua tertuduh akan dihadapkan ke mahkamah atas dua pertuduhan membunuh dan mendera Allahyarham Amir. Pasangan itu ditahan dan direman sejak 30 Januari lepas. Menurut SCP Muhammad Sukri lagi, ketika ini kertas siasatan telah diserahkan kepada Timbalan Pendakwa Raya dan kedua-dua suspek ini akan dituduh di Mahkamah Air Keruh esok. Mereka akan didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Kesiksaan kerana membunuh dan Seksyen 31-1-A Akta Kanak-Kanak 2001 kerana mendera anak mereka. Allahyarham Amir ditemui meninggal dunia di kediamannya di Taman Kerubung Jaya Paya Rumput, Jasin, Melaka dalam sebuah tong air berketinggian 60.9 cm kira-kira jam 4 petang 29 Januari lalu. Pemeriksaan fizikal terhadap mayat mangsa menemui kesan lebam dan kecederaan di beberapa anggota badan. Sebarkan kasih sayang. Itulah yang menjadi pesanan Umi Norlida Abu Hassan, ibu angkat adik Zubaidi Amir Khushairi, 6 tahun, kepada semua rakyat Malaysia yang simpati dengan pemergian Amir. Tular kerana kisah menyayat hati menimpa anak angkatnya, seluruh negara kagum dengan ketabahan Umi Norlida yang terpaksa melepaskan Amir kepada ibu kandungnya sebelum berpisah buat selama-lamanya. Elemen kasih sayang itulah yang mengikat Majlis Perundingan Pertubuhan Islam Malaysia untuk menyantuni beliau selaras konsep kasih sayang diamalkan MAPIM di antara penyumbang dana kepada penerima bantuannya tanpa mengira batas sempadan warna kulit serta agama. Mm.
meneladani ikatan kasih sayang yang terlalu kuat di antara Umi dan Amir yang dijaga sejak berusia 2 bulan. Mape mengunjungi keluarga ini di rumah mereka di Bukit Sentosa, Sarawak. Bersyukur sangat-sangat Allah memilih Umi untuk menerima dia kan, untuk sebarkan kasih sayang. Berikan kasih sayang sebenar, bukan kerana nak viral, bukan kerana nak apa. Kasih sayang ya Rahim, datang daripada Allah. Ini Amir punya favorite. Kalau warna tu dia orang cakap setiap bulan beli. Tiada tembok memisahkan anak kandung dan anak angkat. Menatang bagai minyak yang penuh, umpama anak sendiri. Dibelai dan dimanja. Kasih sayang tersemai dalam kalangan ahli keluarga yang menitik beratkan berjemaah. Kerana itulah beliau bersedia memelihara Amir dari 2 tapak jari. Bayangkan sekiranya seseorang yang kita sayangi sepenuh jiwa kita, dalam sekelip mata Allah mengambilnya dengan keadaan yang tragik. Apa perasaan kita pada ketika itu? Dalam rumah ni, rumah ni, setiap langkah ni semua ni, semua ada kenangan dia. Umi tak boleh lupa, Umi sentiasa dia ni di bayangan Umi ni. 3 bulan Umi bersakit, rindu dia. Hadiah graduasi Amir masih kemas dalam jambangan bunga dan coklat. Begitu juga bukunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Hiriza Helmi bersama dengan Hazwani Helmi dan juga seluruh tim MAPIM Malaysia. Hari ini kami bersyukur kehadirat Allah SWT kerana Allah telah memberikan peluang untuk kami bertemu dengan sebuah keluarga yang cukup-cukup hebat, yang semua merasakan mereka ini adalah satu contoh inspirasi. Mak dia datang menyerah pada Umi minta tolong untuk jaga. Indah sangat. Rezeki itu pun datang dari Allah. Allah tentukan Umi yang layak menjaga Amir. Jadi tak ada siapa, ya Allah, tolong maafkan dia. Lepaskan perasaan yang geram. Andai dia bersalah sekalipun, Allah sahaja. Minta itu ya semua. Keluarga termasuk seorang bayi perempuan berusia 3 bulan nyaris maut selepas kediaman mereka hangus dijilat api. Kejadian berlaku di Kampung Merbau Patah, Kuala Terengganu kira-kira jam 3.18 petang itu, turut menyebabkan salah seorang daripada mereka melecur di bahu. Menurut mangsa Matsu Elias Muhammad Johan Siddiq, ketika kejadian ahli keluarga yang sedang tidur dikejutkan dengan bau hangit. Mereka kemudiannya ternampak api yang sedang marak sebelum bergegas keluar menyelamatkan diri. Masa tu semua adik keluarga sedang tidur kan. Dah kerja pasal borong pagi waktu masa rehat tu. Tu sudah kejut tengok api dari dalam bilik. Tak tahu putih layan ni, tak tahu. Api dah besar. Kebakaran itu telah memusnahkan sebuah kereta Iswara, 2 buah motosikal, wang tunai dan barang kemas serta rumah sewa yang didiami mereka. Sementara itu, Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Kuala Terengganu, Rozizah Abni Hajar berkata, pihaknya bergegas ke lokasi bersama 33 anggota sejurus menerima panggilan. Jadi selepas selesai kebakaran, rumah yang pertama keluasan lebih kurang 30x40 telah musnah 100%, dan rumah kedua keluasan lebih kurang 50x60% telah terbakar 20%, iaitu hanya di bahagian dinding sajalah. Ya, dan bomba dapat menyelamatkan rumah tersebut dari musnah keseluruhan. Punca sebenar kejadian dan nilai kerugian yang dialami masih disiasat. Keluarga kepada mangsa kemalangan di Griffith, Australia berharap jenazah Rabita Hamid, 49 tahun, dapat dibawa pulang dan disemadikan di kampung halamannya di Pekan Air Hitam, Jerlun. Menurut Abang Ipar Allahyarham Mukti Mat Jusoh, dia dan keluarganya kini sedang berhubung dengan Wisma Putra dan majikan arwah bagi menguruskan proses membawa pulang jenazah. Menurut Mukti, kos keseluruhan untuk membawa pulang ialah RM50,000 sebagaimana yang dimaklumkan oleh Wisma Putra. So, lah ni nak cari dana tu, pakcik duduk dengan anak Melayu cari kat adik-beradik.
sahabat handai yang ada boleh bantu kan. Cari gitulah, RM50,000 pakcik nak cari tawan. Kini mereka sekeluarga berharap sumbangan daripada ramai pihak bagi menampung kos membawa pulang jenazah. Jenazah adiknya kini berada di Hospital Newcastle, Australia untuk proses bedah siasat. Kali terakhir pihak Wisma Putra menghubunginya kira-kira jam 9 pagi tadi untuk meminta keizinan proses bedah siasat, seterusnya membawa pulang jenazah ke tanah air. Dalam kejadian semalam, Rabithah maut setelah terlibat dalam kemalangan dipercayai cuba mengelak haiwan yang melintas di Griffith, Australia. Mangsa maut di tempat kejadian selepas terpelanting keluar dari kereta dipandunya sebelum terjatuh di tali air berdekatan. Seorang pengarah syarikat didenda RM15,000 selepas mengaku bersalah satu daripada dua pertuduhan yang dibacakan di Mahkamah Session Kuantan. Tertuduh Ibrahim Lamri, 59 tahun, didakwa mengarahkan kerani syarikat miliknya, CG Energy Resources Nemberhad, menyediakan dan menandatangani dokumen invoice tuntutan palsu untuk dikemukakan kepada Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, KPDN HEP. Bagi pertuduhan pertama, Ibrahim didakwa mengarahkan kerani terbabit menyediakan tuntutan bayaran bulanan kepada kilang penapis minyak sawit Tulin bagi bulan Mac 2019. Manakala pertuduhan kedua pula, dia didakwa mengarahkan kerani berkenaan menyediakan tuntutan bagi bulan Mei 2019 juga untuk tuntutan bayaran bulanan kepada kilang penapis minyak sawit Tulin walaupun tiada pembekalan dibuat kepada peruncit berkenaan. Pendakwaan dilakukan timbalan pendakwa raya Wan Shaharudin Wan Ladin. Wan Shaharudin memohon pertimbangan mahkamah menggunakan pakai TIC iaitu Take Into Consideration bagi pertuduhan kedua berikutan pengakuan tidak bersalah dibuat tertuduh. Hakim Datuk Zamzani Muhammad Zin memutuskan hukuman denda itu selepas mendengar hujah pembelaan tertuduh yang tidak diwakili peguam. Boleh makan di restoran bermula esok. Alhamdulillah bertemu kembali. Bermula esok, pelanggan dibenarkan makan di dalam restoran atau kedai makan terhad kepada dua orang sahaja untuk satu meja. Kebenaran tersebut bagaimanapun tertakluk kepada prosedur standard operasi SOP yang ketat serta penjarakan 1 meter bagi mereka yang makan di dalam premis. Mesyuarat semalam telah pun bersetuju untuk membenarkan secara dine-in ataupun makan di kedai, di restoran. Dan jumlah yang dibenarkan terhad kepada dua orang sahaja untuk satu meja dengan penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter. Menurutnya, SOP yang ketat juga akan dikenakan, antaranya proses nyakuman dan pembersihan perlu dilakukan di premis perniagaan 3 kali sehari dalam tempoh beroperasi. Kerajaan dalam padi itu turut bersetuju untuk membuka semula baki keseluruhan sektor perniagaan peruncitan. Datuk Seri Ismail Sabri turut memaklumkan pemilik kedai pakaian perlu menyediakan sarung tangan pakai buang kepada pelanggan bagi memilih pakaian. Sultan Perak Sultan Nazrin Muizzuddin Shah memperkenankan had maksimum solat Jumaat, solat fardu dan solat jenazah di masjid atau surau di negeri itu ditambah kepada 120 jemaah berbanding 40 sebelum ini sepanjang Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Yang di-Pertua Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Perak, Datuk Seri Muhammad Anwar Zaini berkata, baginda turut memperkenan had maksimum 250 jemaah bagi Masjid Sultan Idris Shah dan Masjid Sultan Azlan Shah di Ipoh, Masjid Ubudiah di Kuala Kangsar dan masjid-masjid utama di daerah-daerah. Keputusan itu dibuat selepas mempertimbang sembah cadangan Maib yang berpandukan nasihat jawatan kuasa Fatwa Perak serta pandangan Kementerian Kesihatan dan Majlis Keselamatan Negara MKN. Sultan Nazrin juga memperkenan masjid dan surau yang terletak dalam kawasan kem tentera dan polis dibenarkan menerima maksimum 250 jemaah dengan keutamaan diberi kepada anggota yang tinggal dalam kawasan kem. Masjid dan surau yang terletak dalam kampus universiti, maktab,
kolej dan politeknik juga dibenarkan menerima maksimum 250 jemaah dengan keutamaan kepada warga kampus. Kebenaran itu bagaimanapun terbatas kepada warga negara lelaki berusia lingkungan 16 tahun hingga 70 tahun. Aktiviti keagamaan seperti kuliah dibenar untuk diadakan antara waktu solat maghrib dan isyak di masjid dan surau. Sementara itu, semua masjid di negeri Perak diminta mengadakan solat sunat hajat dan bacaan kunut nazilah selepas solat Jumaat dan Fardu. Pengarah Jabatan Agama Islam Perak, Jaib Datuk Muhammad Yusuf Husin berkata, ia susulan peningkatan kes COVID-19 di seluruh negara yang kini pada tahap membimbangkan. Jumlah kes sembuh hari ini mengatasi jumlah kes positif baharu iaitu 3,887 kes berbanding kes baharu iaitu 2,764. Manakala 13 lagi kematian dilapor sekaligus menjadikan jumlah kumulatifnya meningkat kepada 909 orang. Pertambahan kes baharu itu menjadikan jumlah kumulatif kes positif COVID-19 meningkat kepada 248,316 kes. Selangor menunjukkan penurunan kes namun masih menjadi penyumbang tertinggi iaitu 862 kes diikuti Johor dan Kuala Lumpur. Jumlah kes sembuh pula meningkat kepada 196,566 kes. Sementara itu, 289 pesakit menerima rawatan di unit rawatan rapi ICU dengan 127 daripadanya memerlukan alat bantuan pernafasan. 19 individu dilantik sebagai ahli jawatankuasa khas Bebas Darurat 2021 selepas diperkenankan Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah. Pejabat Perdana Menteri dalam satu kenyataan berkata, jawatankuasa khas yang dipengerusikan bekas Ketua Hakim Negara Tun Arifin Jaka itu ditubuhkan mengikut Seksyen 2 Ordinan Darurat Kuasa-Kuasa Perlu 2021. Ahli jawatan kuasa itu terdiri daripada pakar kesihatan awam, wakil parti politik pembangkang dan kerajaan, tokoh bidang pendidikan, kesihatan, keselamatan, ketenteraman awam, pentadbiran awam dan undang-undang, mufti serta wakil Dewan Perniagaan. Jawatan kuasa itu berperanan menasihati Yang di-Pertuan Agong mengenai kewujudan berterusan darurat besar di Malaysia dan penamatannya. Majlis Keselamatan Negara MKN, Jabatan Perdana Menteri JPM pula berperanan sebagai urus setia jawatan kuasa terbabit. Antara yang menganggotai jawatan kuasa itu ialah bekas Ketua Seterusnya Negara Tan Sri Samsudin Osman, bekas Ketua Polis Negara Tan Sri Norian Mai, Mufti Perlis Profesor Madya Dato' Arif Perkasa Dr. Muhammad Asri Zainul Abidin, Ahli Parlimen Kuala Selangor Dato' Sri Dr. Zulkifli Ahmad dan Ahli Parlimen Seremban Anthony Lok Siofuk. Walaupun tidak dapat meraihkan sambutan Tahun Baru Cina bersama ahli keluarga, kemeriahan perayaan itu tetap dirasai 124 penghuni Pusat Jagaan Orang Kurang Upaya PJ Caring Home di Selangor. Persiapan yang dibuat secara sederhana diceriakan lagi dengan kehadiran syarikat korporat dan badan bukan kerajaan NGO yang mengambil inisiatif menganjurkan aktiviti selain menyalurkan bantuan kepada pusat jagaan berkenaan. Hari ini, Pusat Jagaan Orang Kurang Upaya itu menerima kunjungan Malaysian Relief Agency, MRA. Walaupun terikat dengan norma baharu serta prosedur operasi standard SOP yang ketat, mereka tetap terhibur dengan persembahan serta aktiviti yang dijalankan. Agak susah bagi semua rumah-rumah kebajikan untuk menerima kunjungan. Jadi pihak kami mengambil inisiatif dan membuat perancangan serta perancangan yang teliti. Maknanya sebelum kita datang, kita pastikan ada penjarakan sosial, pastikan perkara-perkara yang kita perlu lakukanlah. So maknanya kita pun kena kita kena jumpa pihak-pihak berkuasa sebelum kita datang ke sini. MRA turut menyerahkan sumbangan barangan keperluan asas seperti beras, susu, lampin pakai buang serta cecair pembasmi kuman untuk kegunaan penghuni di sini. Hasil sumbangan yayasan ECM Libra dan Mr. DIY.
things will be better in the part in the next all our government said until December. When is it? Until when? End of the February. I hope COVID will go away. I pray. PJ Caring Home menyediakan sebuah rumah untuk penginapan wanita yang kesemuanya pemegang kad OKU dan dua rumah untuk penginapan lelaki. Mereka berusia di antara 35 hingga 80 tahun dan dijaga rapi oleh 10 orang penjaga. Orang ramai yang ingin membantu, sumbangan boleh disalurkan ke akaun CIMB Malaysian Relief Agency MRA bernombor 860-005-9478. RM258,000 jualan terkumpul berjaya diperolehi menerusi program Ishraf anjuran SME Bank yang bermula Ogos tahun lalu. Peserta yang juga peniaga dari golongan ASNAF dan B40 itu diberi peluang menjalani kursus bimbingan selain diberi suntikan modal untuk menjalankan perniagaan masing-masing. Inisiatif itu berjaya membantu 20 peserta dari golongan berkenaan. Ketua Pegawai Eksekutifnya, Arya Putra Ismail berkata, program Ishraf dapat membantu pengusaha kecil dan sederhana PKS meneruskan kelangsungan perniagaan, lebih-lebih lagi berdepan cabaran pandemik COVID-19. Sebanyak RM250,000 telah diperuntukkan menerusi program tanggungjawab sosial korporat CSR itu dengan sokongan Lembaga Zakat Selangor LZS. Seramai 20 usahawan daripada ASNAF dan B40 telah dipilih mengikuti program itu dan setiap peserta diberi modal antara RM8 hingga RM12,000 bergantung keperluan perniagaan masing-masing. Dan berikut ikuti paparan harga emas semasa yang dibawakan khas oleh Makmur Gold. Korban glasier pecah meningkat. Alhamdulillah bertemu kembali, sedikit perkembangan luar negara. Jumlah korban akibat runtuhan glasier Himalaya di utara India meningkat kepada 26 orang. Runtuhan sebahagian glasier yang turut mencetuskan banjir kilat di gunung kedua tertinggi negara itu turut merosakkan projek tenaga air Rishi Ganga. Ketua Polis Utarakan Ashok Kumar berkata 26 mayat telah dijumpai dengan 171 dilapor masih hilang. 35 daripadanya terperangkap dalam terowong dan misi mencari dan menyelamat sedang giat dijalankan. Kebanyakan mangsa yang masih hilang terdiri daripada pekerja di tapak projek tenaga elektrik. Menurut pasukan tindak balas bencana negara, lebih banyak pasukan bantuan dikerahkan ke lokasi kejadian. Ahad lalu, Perdana Menteri Narendra Modi berkata pihaknya akan memberikan pampasan kepada waris mangsa yang maut dan tercedera akibat kejadian itu. Sejak rampasan kuasa oleh junta tentera pada 1 Februari lalu, suasana menjadi semakin tegang di Myanmar dengan ratusan ribu orang berkumpul di kota-kota besar. Tanpa menghiraukan amaran tentera, penunjuk perasaan tetap berhimpun di Yangon mendesak agar pemimpin parti NLD Aung San Suu Kyi dibebaskan. Di kota San Chuang, kira-kira 200 guru berarak di jalan utama sambil membawa sepanduk melakukan protes menuntut pembebasan pemimpin Myanmar Aung San Suu Kyi. Di bandar lain, penunjuk perasaan dilihat berkumpul di depan ibu pejabat Parti Liga Demokrasi Kebangsaan NLD, pimpinan Suu Kyi dengan memakai pakaian merah iaitu warna parti berkenaan. Semalam, Ketua Tentera Myanmar menegaskan undang-undang ketenteraan kali ini adalah berbeza. Larangan berkumpul lebih dari 5 orang dikuatkuasakan di Yangon, Mandalay dan kawasan lain selain mengenakan perintah berkurung antara jam 8 malam hingga 4 pagi. Katanya pilihan raya umum secara bebas dan adil akan diadakan mengikut perlembagaan selepas tamat tempoh darurat dan parti yang menang akan mengambil alih pentadbiran. Bagaimanapun, junta yang sebelum ini mengisytiharkan darurat selama setahun berjanji akan mengadakan pemilihan baharu tanpa memberikan tempoh masa yang tepat.
New Zealand menggantung hubungannya dengan Myanmar serta mengenakan larangan perjalanan ke atas pemimpin tentera negara itu susulan rampasan kuasa yang berlaku minggu lepas. Perdana Menterinya Jacinda Ardern berkata program bantuan yang dijalankan bersama atau memanfaatkan pemerintah tentera Myanmar juga akan dihentikan. Larangan perjalanan itu berkuat kuasa minggu depan. Tambahnya, beliau akan memastikan setiap dana yang disalurkan ke Myanmar tidak akan menyokong rejim tentera sama sekali. Setakat ini, program bantuan New Zealand bernilai kira-kira RM162.3 juta bagi tempoh 2018 hingga 2021. Sementara itu, Menteri Luarnya Nanaina Mahuta dalam satu kenyataan berasingan berkata, New Zealand tidak akan mengiktiraf pentadbiran tentera tersebut dan menyeru supaya pemimpin politik negara itu dibebaskan serta mengembalikan pemerintah asal di Myanmar. Jangan ketinggalan untuk menyaksikan 60 minit bersama Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM 9 malam ini bersama hos Abu Talib Hussein. Sekian berita Al-Hijrah, saya Aziz Arifin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam.